Aisyah mana? Aisyah tengah tidur. Aisyah, ramainya nak tengok kau. Apa? Ramainya nak tengok kau. Biasa bos. Teruknya tuduh aku Teruk Okey lah. Siapa yang kena denda semalam? Okey, nantikan episod 2. Korang tunggu episod 2. Hari ni konten apa? Hari ni kita orang tak sempat buat konten sebab sekarang tengah hujan lebat. Baru lepas hujan. Mana tempat ni? Aku insecure lah. Bila episod 2? Episod Muka aku 2. di YouTube buruk. Episod 2 bila? Mana Malam boleh ni bagi ke? tahu? Kan Korang tunggu je lah. tunggu saja. Satu kemah berapa orang? 3. Serah tak hujan. Dah jeli ni. Baru lepas hujan. Tadi je hujan. Dalam tim manis minat siapa? Siapa ah? Entahlah. Kita orang pun dalam fasa kenal, guys. Hai Anis, hai. Semangat kontennya, terima kasih. Comel-nya korang dua. Terima kasih. Kita orang memang rapat berdua. Sebab kita orang jenis Pendiam, pemalu. Begitulah kehidupan kami. Kenapa dengan Aslah? Anis mana Aisyah? Aisyah tengah rehat. Hari ni hari ke berapa dah? Hari ni hari ke berapa lah? Tak ingat aku. Aku tak ingat. 4 kali mak. Semangat terus Anis. Terima kasih. Ambillah kerusi. Duduk sini. Kanda mana? Kanda dekat kemah dia orang lah. Kanda langsung tak nak. Langsung tak tak faham guys. Sharina masuk dah juga. Itulah Sharina ni pun malu. Sharina shy camera. Syaiton. Shy cat. Syaiton. Ramai taklah ni hari situ. Duk ramai. Tahniah. Terima kasih guys. Bercuti mana tu Anis? Aisyah mana? Aisyah tengah tidur. Aisyah, ramainya nak tengok kau. Apa? Ramainya nak tengok kau. Biasa bos. Masuk dia kanda langsi tak dengan budak baru. Faham. Entahlah. Sharina Okay macam je. Princess Amira. Weh, ya betul weh. Macam adik. Hai Tu. share, hai. Ya, aku malu lah. Aku pun malu. Baik kenapa setengah je? Aku malu juga. Muka kau. Assalamualaikum Anis. Waalaikumsalam. Basah. Hai Share. Cantiknya Share. Good luck korang. Terima kasih. Hai Anis. Hai. Tapi kita orang memang Sharina tak malu, payahlah guys. malu. Tak payahlah malu. Korang support lah kita orang. Korang support lah. Mungkin kita orang boleh Kita jadi orang duo. masih di fase proses. Minat lah duo ni. Masih malu. Tapi memang kita orang rapat berdua. Sebab kita orang je pendiam. Dalam konten Alifan dia tulis hari pertama. Dia lah hari malu pertama. tapi nak content creator. So comel. Thank you. Kami always support. Hihi. Terima Weh, kasih. tengah kebut. Tak ajak. Nak pergi mana? Sikit tekak. Weh, kenapa setengah-setengah je muka kita ni? Dah masuk lah Kau nak masuk. Kau punya TikTok. Adik akak aku tu. Adik saya guys. Dia yang paling bongsu guys. Follow Anis, kasihkan cukup 10k. Betul guys. Tap screen. Lepas tu tekan button follow. Yang tak follow lagi. Hai Anis. Hai. Mana? Lighting Apa? sini ni. Tak cantik kan lighting kat sini. Sebab dia mendung. Assalamualaikum, sehat ke tu? Waalaikumsalam. Saya pun bongsu juga. Follow Anis guys. Hujan tak kat sana Anis? Baru je lepas hujan. Minatlah dengan konten korang. Terima kasih. Nanti Terima tolong kasih. support dekat YT. Tapi minta maaf Dan tau. follow Anis. Share tu Terima kekok. kasih yang follow. Tak apa, korang dah cukup cantik. Tapi kan kita orang kekok lah. Aku paling Sama kekok je kita dua. dekat YouTube. Tak, kita orang berdua kan banyak persamaan weh. Kalau sabun pun kita orang pakai sabun yang sama. Tak rancang tau. Sharina sabar. Ya, sabar aku. Tapi kan
Kalau aku sudah Dan shoot follow semua. konten Terima action kasih. sedang, aku automatic cakap Semenanjung. Tak tahu Korang kenapa. dah terpilih ke or dalam pemilihan? Dalam pemilihan, pemilihan, guys. guys. Doakan kita orang tahu. Ni bukan kerja ke. Dekat mana tu? Dekat campsite. It's okay. Korang Apa kan TikTok first content. Terima kasih. Yang mana support. Apa TikTok Sharina? Ada dekat AI team tu. Ada dekat AI marketing. Support orang Sabah. Makasih guys. It's okay korang. Next content insyaAllah better. Alah, aku takut lah. Apa? Faedah ada gang. Share comel. Anis pun comel. Terima kasih. Aku rasa aku boleh masuk dengan Fa'i. Anis mana Sofi? Sofi dekat atas guys. Kenapa aku pergi tu? Kita orang tak satu kemah. Satu kemah 3 orang saja guys. Kalau tidak, bertindih kami. Betul. Lalang resort kan? Ya. Hari ni saya tak sihat guys. Bukan hari ni je. Dah berapa hari Pucatnya saya tak sihat. mukaku. Sikit lagi Tapi guys. memang lighting ni. TikTok Sherina. Ya Nina, thank you. Terima kasih. Kuat juga kan suara burung tu. Sampai sini dengar. Ini dah tetap AI team ke? Yang ni pemilihan baru guys. Lighting dia tak lawa. Nak tengok Echah please. Macam tengah berehat. Tak boleh ganggu dia. Dia tengah rehat. Jam berapa kita? Try pergi cakap dengan burung tu. Jauh. Burung tu duduk belah-belah sana. Kita orang atas bukit. Oh, baru pemilihan. Ya. Dipilih berapa orang. Korang nantikan sajalah. Lagi 22 orang follow tu guys. Guys, tekan button follow guys. Cakap KL ni. Cuba kau cakap Kelantan je. Kecik Kelantan. Ya. Boleh? Aku cakap Sabah. Boleh? Hari ni tak ada buat Sabah. apa-apa ke? Hari ni kita orang tak shooting lagi. Sebab hujan weh. Saya Sabah. Hai. Kita orang nak buat live sekejap je guys. Sebab kita orang kena pergi makan. Kelaparan kau apa dah? Ni jam. Silap tengok sini. Kali ni ramai orang Sabah. Ya betul, ramai orang Sabah. Apa-apa korang stay tune dekat konten Alif Irfan saja. Betul. Sumandak Sabah dan Mek Kelantan. Sekarang 12.25. Kita orang dah nak turun makan kejap lagi. Apa minggu kat sana? Sekejap je dalam 2 minggu macam tu. Kita Tak boleh lah lighting sini. tak cantik. Follow Anis guys. Ya guys, tolong follow guys. Berapa orang ada satu kemah? 3. Anis lupa dah Terengganu. Tak lupa. Orang Terengganu memang syok. Follow guys, cukupkan 10k tau. Minat Anis, terima kasih sebab minat. Hai Kak Anis, tak sabar kita. Okay, Kelantan boleh lah juga support Anis. Apa lah aku di kamera begitu? Aku pun sama. Tak tahu kenapa lighting dia tak cantik. Try pakai filter boleh tak? Sebab yang ni tak ada filter. Okay, elok sikit weh. Anis dan Sharina, good luck. Terima kasih. Hadir sebab ni orang Kelantan kita. Terima kasih. Mana ni dekat campsite guys. Mana ni jual dokong kau. Musim dokong kau lah ni. Tahu tak dokong tu benda? Tidak tahu. Dia macam tahu. buah yang bulat tu. Apa benda? Langsat kenal? Langsat tahu. Tahu? Dia macam gitu. Dia kan banyak spesies dia. Anis yang mana outfit baju tu beli mana? Baju tu Anis tak ingat weh. Dah lama dah Anis beli. Sherina pun kita support Ayu je. Ayu je dia seorang. Berapa hari lagi kat sana? Berapa hari lah? Seminggu kok. Nanti Sherina boleh jalan-jalan kat Kelantan dengan Anis. Boleh. Alah, jaket tu cantik. Yang mana? Blazer tu ke?
Blazer tu Tak boleh lah. tak ingat beli kat mana. Sebab lama sangat dah. Yang tu tahu tak? Ani pakai je apa yang ada tu. Nama dia susah sebut, Sherina tu. Sherina. Ya, silap jaket pula. Hujan weh. Kan? Lah, belum lah. Ceroboh tak Gerimis. apa. Aslah kemah lain ke? Aslah dengan Sophie. Aslah dah follow Hihi. Terima kasih guys. Cukup. Sikit lagi nak cukup 10k follower. Tidur kemah ke? Dia bukan kemah guys. Dia Tapi kemah kami macam macam kemah kami macam apa sudah? Kemah lah. Dia macam kemah tapi kenapa panggil? Kemah yang cukup lekap lah. Bukan kemah biasa. 2 orang lagi. Hari ni shoot apa je kak? Tak shoot lagi weh. Tak start lagi. Sebab kita orang hujan lebat. Tak boleh nak start. Iyalah. Follow this guys. Astaga. Kenapa? Aku mau buat konten kemarin. Dah 10k. Wah, dah 10k. Terima kasih. Siapa yang follow. Leti mana Leti? Leti tengah rehat. Kita bagi Leti rehat sebab dah banyak cakap dah. Dah 10k. Terima kasih. Dia kemah tapi macam camp pengangkau. Follow Sherina juga guys. Ya, betul. Follow Sherina. Dekat Jelika ni. Hai Anis, student SMKJ. Nak jawab ke? Dah boleh lah. Sebab dia lembab kan. Dia jadi ni. Tengok sikit muka sebelah. Dia malu. Dia pun malu.